Hai, Assalamualaikum. Bertemu kembali ke dalam channel Nami World. Hari ini saya akan buat satu video haul daripada Shopee. Sebenarnya dalam video ni saya akan tunjukkan barang apa yang saya beli di Shopee buat pertama kali. Ya, pelik kan? Walaupun kita hidup di zaman yang moden, masih wujud manusia yang tak pernah pun beli barang online, iaitu saya. Jadi ini ialah bungkusan yang saya dapat daripada Shopee. Kecil je bungkusan ni, 250 gram. Barang yang saya beli daripada Shopee ialah stationery daripada kedai Moham. Kedai ni daripada China. Stationery yang saya beli terbahagi kepada 3 kategori semua sekali, iaitu stiker, washi tape dan sticky note. Stiker pertama yang saya beli ialah stiker nombor. Saya beli sebab font dia cantik. Okay, stiker ni sehelai je. Seterusnya saya beli stiker buah. Dalam satu paket ni kita ada 6 semua sekali corak. Macam-macam buah yang ada. Seterusnya stiker bercorak bulu pelepah burung. Dalam ni ada 3 helai stiker yang berlainan corak. Seterusnya stiker bercorak travel. Saya ada banyak barang travel je kat dalam stiker ni. Saya tak order stiker ni, tapi disebabkan yang saya order tu tak ada, habis stok. Jadi kedai tu pun ganti dengan stiker ni. 3 stiker terakhir ni bagi saya sangat unik sebab die cut stiker. Jadi dia satu-satu macam ni. 2 dalam kotak, 1 lagi dalam plastik. Yang dalam plastik ni kita ada stiker berbentuk minyak wangi. Jadi dia ada tunjuk minyak wangi bentuk apa yang kita akan dapat. Semua yang dalam gambar tu memang ada. Cuma dia akan tambahkan sikit dengan yang lain. Dalam kotak ni pula kita ada stiker yang bercorak daun dan bunga. Okay. Bentuk dia macam bentuk stamp. Dalam satu kotak ni kita ada 45 keping stiker semua sekali. Okay, jadi macam ni bentuk dia. Sangat antik bagi saya. Macam-macam daun, bunga yang ada. Sangat menarik. Stiker yang terakhir, stiker planet. Planet galaksi macam itulah. Yang ni pun ada 45 helai stiker semua sekali. Untuk yang planet ni, setiap corak ada 3 keping. Seterusnya kita ke washi tape. Dalam kotak ni ada 4 warna earth color. Yang ni pula ada 10 warna dalam satu kotak. Seterusnya saya beli sticky note berbentuk beruang kutub. Dan yang terakhir saya beli sticky note berbentuk bumi. Saya memang pantang kalau nampak planet ke bintang, memang favorite sangat. Maka dengan itu, tamatlah sudah video haul kita pada kali ini. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk komen, like dan subscribe. Terima kasih. Bye. Assalamualaikum.